Assalamualaikum dan hai, saya Paan dan racun kali ni saya ada Realme 6i, smartphone pertama di dunia yang dibekalkan dengan chipset gaming kelas pertengahan daripada mediatek Helio G80. Laju betul Realme ni keluarkan model baru. Baru je keluar Realme 6 dan 6 Pro, tutup keluar lagi 6i pula. Tapi at least banyaklah pilihan untuk korang pilih kan. By the way, Realme 6i dekat tangan saya ni versi 4GB RAM dan 128GB ROM dan masih belum rasmi lagi dekat Malaysia. So korang jangan tanya harga lagi sebab saya sendiri pun tak tahu lagi harga dia berapa. Tapi korang jangan risau sebab 16 hari bulan ni Realme akan umum harga rasmi dia. Mungkin lebih murah daripada Realme 6 since Realme 6i ni adik bongsu dia kan. Kotak dia macam model 6 dan 6 Pro juga, warna kuning, dan dalam kotak ada phone Realme 6i. Casing silicone transparent, ada manual, SIM tool ejector, kabel USB-C dan akhir sekali korang akan dapat adapter pengecasan pantas 18W. Realme 6i ni kalau dari segi spek tu boleh kata agak menarik juga untuk kelas mid-range ni. Bateri dia pun besar gedabak, rekan dia yang agak unik, performance dia pun boleh kata not bad, kuat kamera dan akhir sekali skrin besar dan of course guna Android 10. Kalau kita tengok rekan panel belakang phone ni dari segi placement kamera dia yang menegak tu dan ada tulisan Realme di kiri bawah, memang lebih kurang sama je dengan model 6 dan 6 Pro. Tapi yang membezakan setiap model Realme ni of course efek pantulan yang tertanam dekat panel belakang dia tu. Realme ni memang sukalah buat design panel belakang, orang cakap memang eye catchy lah, unik, rare dan of course tak boring tau kalau kita pandang lama-lama. Even panel belakang daripada plastik pun terasa premium look dengan adanya efek-efek ni lah. Pegang pun memang sedap, selesa, grip walaupun korang pegang sebelah tangan. Oh ya, warna yang korang nampak ni, nama komersial dia Realme kasih adalah green tea. Macam yang korang nampak dekat belakang dia ni ada fingerprint scanner. So bermakna phone ni tiada pengimbas jari jari dalam skrin. Di sisi kanan ada volume rocker dan slot SIM card dengan 3 slot, 2 untuk SIM dan 1 untuk memory card tambahan. Di bahagian atas clean, di bahagian kanan ada butang kuasa je. Di bahagian bawah ada speaker grill, port pengecasan USB-C, mic dan of course audio jack kena ada baru gaming sedap. Skrin dia berukuran 6.5 inci IPS LCD. Yes, ada notch dekat atas tu. Untuk resolusi 6i ni tak dibekalkan dengan resolusi Full HD macam abang-abang dia lah, 6 dan 6 Pro. Tapi dia more like Realme C3 beresolusi 720p je. Tapi bagi saya cukup terang lah, punchy dan sharp dilihat dalam kategori kelas budget mid-range ni. Tiada option untuk adjust refresh rate bermakna phone ni tak dibekalkan dengan 90Hz refresh rate macam 6 dan 6 Pro. Untuk protection pula, phone ni dibaluti dengan Corning Gorilla Glass 3 dan screen protector pun dah saya apply lah dekat skrin ni. Ok, kalau kita sebut pasal performance, memang part ni yang menjadi perhatian since dia guna chip mediatek Helio G80 yang kita tahu chip ni memfokuskan pada gaming untuk phone budget. Chip ni kira tengah-tengah lah antara Helio G70 yang ada dekat Realme C3 dan Helio G90T yang ada dekat Realme 6. Kedua-dua chip ni performance je selama saya test ni memang saya rasa agak terbaik, lagi-lagi bila gaming. Mesti korang tertanya kan max grafik untuk PUBG apa? So untuk grafik PUBG max saya dapat HD high, untuk frame rate dia pula max ultra 40fps. Kalau untuk Call of Duty Mobile pula highest grafik dia dapat grafik low dan dia punya frame rate medium je. Cuba korang komen dekat bawah kalau korang nak tengok phone ni kena dera gaming non-stop macam biasa. So kalau dari segi kamera, Realme 6i ni ada 4 kamera utama dengan single selfie. Front kamera dia 16MP dengan FGF 2.0 plus ada mode AI beauty algorithm yang akan detect muka korang masa selfie tu dan korang boleh adjust lah untuk lebih cun muka korang tu. Kamera utama dia 48MP dengan FGF 1.8 dengan sokongan AI. Untuk gambar yang lebih detail dan low light yang lebih terang, sistem kameranya menggunakan teknik quad Bayer pixel binning yang menggabungkan 4 pixel dalam satu. Ada juga lens ultra wide beresolusi 8MP, ada macro dan juga portrait. Untuk rakaman videonya sehingga 1080p 30fps saja. Ya, bateri dia memang sama besar dengan Realme C3 5000mAh, besar kenapa? Tapi yang membezakan dengan Realme 6i ni dibekalkan dengan pengecasan pantas 18W USB-C. So far 50 minit cas, bateri naik dalam 50%. Memang tak laju mana but at least korang adalah pengecasan pantas tu. So now kita akan test speaker dia okey ke tidak. Out of the box, Realme 6i menjalankan Android 10 dengan antarmuka baru Realme UI macam model-model lain juga yang baru tu. Yang kita tahu Realme UI ni memang banyak features baru yang dipertingkatkan. Ada dark mode, game space, quick tool, focus mode dan ada banyak lagi. Okay, so spec on paper Realme 6i ni menawarkan spesifikasi yang agak menarik di kelasnya. Chip gaming kelas budget, design pun eye catching, bateri besar, skrin besar, just resolusi dia je lah agak spoil sikit.
So next nanti kita akan tengok pula harga dia macam mana bila dah rasmi nanti. So apa pendapat korang tentang Realme 6i ni? Macam biasa sila tinggalkan komen, like, share dan subscribe kalau korang suka video ni. Itu saja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum. Stay safe guys.